Nasi hujan panas. Siapa sangka hari ni hari Senin, satu hari bulan April, first of April, this nasi hujan panas is available at Nets, Nasi Padang 414 Jurong West Street 42. Dah tulis besar-besar pun korang tak nampak. Korang tengok nasi je berjalan. Hai, mana kau nak dapat? 414 Jurong West Street 42. Nasi hujan panas Monday 1st of April. Alamak. Last week of Ramadan. Hujung Ramadan. Alamak, kuacek. Kuacek elok dia. Ya Allah. Kau memang buyan betul lah. Habis buyan kuacek elok hari ni. Kau ambil kau. Celok. Kambing. Mutton biryani. Beef biryani and chicken biryani. The biryani fresh. Ambil kau. Alamak. Kau masak. Alamak. Cik Puan Dona kita. Masaklah. Apa yang patut. Nah,